Oh, let lo bagi minion repair lo. Okay, okay, go go go. Cantik. Woi, mesti dah tilted tau. Dia tak respect bro. I give up. Give up sudah. Cantik. Oh, dia nak aku yang bagi bagi kena. Depa mati asing kan? Patutnya. Okey, jom. Oh, sedih. Woi, dah Griffin ni. Okey, boleh masuk aku on the way. Go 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 go. Cante. Sini sini. Ada orang main. Jom jom jom. Aku dah E. Oh, kesedihan. Tak boleh lah nak datang ni, nak geng. Wah. Ui, wow, wow. Fresh. Zera, Zera. Eh, ada ni lah. Haa, jom. On TP. Eh, dah mati. Go. Cantik.